يا رسول الله قلبي يحبك في فؤادي لك علاقة قوية يا رسول الله. الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد وآله وأصحابه الكرام. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kepada tuan-tuan puan-puan sekalian, khususnya Habib Hussein Al-Junaid yang mana kuliah kita di House of Siti Khadijah sudah beberapa bulan tak dapat kita teruskan ya lantaran PKP. Tak mengapalah, alhamdulillah Allah Taala beri kita kemudahan dapat kita baca menerusi internet ya. Kita sampai pada muka surat 13 dalam baca kitab Syama'il. Syama'il ini adalah kitab mengenai kesempurnaan Nabi, akhlak Nabi, tingkah laku Nabi, bagaimana adab Nabi, yang mana kita harapkan dengan kita baca ini semua kita kenallah bahawasanya Nabi kita inilah benar-benar orang terpelihara oleh Allah Taala. Orang dipelihara oleh Allah Taala sehingga begitu murni sekali sikapnya. Kalau bukan Nabi tak begitu sikapnya. Kalau bukan Nabi tak begitu sikapnya. Dan dalam keistimewaan Nabi, orang Melayu kata tak kenal maka tak cinta. Kita kenal Nabi dan kita kenal dia baik, kita kenal dia mulia, kita kenal dia takwa, kita kenal dia paling cukup akhlak kepada Allah. Itu paling kemuncak Nabi SAW. Maka cinta kita dengan dia juga membawa kita punya cinta kepada takwa Allah. Cinta yang bawa kita kepada akhlak yang murni. Cinta yang membawa kepada taat kepada Allah. Junjung perintah Allah. Itulah kita punya cinta kepada Rasulullah SAW. Ya. Baik, daripada kitab Syama'il Nabi SAW, muka surat 13. Berkata Mu'adz radhiyallahu an, "Awsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Mu'adz, usika bittiqaillah wa sidqil hadis wal wafa'i bil ahdi wa da'il amanah wa tarkil khiyanah wa hifzil jari wa rahmatil yatim wa linil kalam wa badlis salam wa husnil amal wa qisaril amal wa luzumil iman wa tafaqquhi fil Qur'an wa hubbil akhirati wal jaza'i minal hisabi wa khafdil janah wa anhaka an tasubba hakiman au tukadziba sadigan au tuti'a athiman au ta'siya imaman adilan au tufsida ardan wa usika bitaqwallah inda kulli hajarin wa syajarin wa madarin wa an tuhditha likulli dhanbin taubata sirri bis sirri wal alaniyah bil alaniyah." Baik. Artinya telah berpesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan daku. Maka bersabda baginda sallallahu alaihi wasallam, "Hai Mu'adz, aku berpesan akan dikau dengan takut akan Allah Taala." Pesan takut pada Allah Taala itu mesti ya. Itulah pesanan Allah Taala sampaikan daripada umat-umat terdahulu sampai kepada umat terkemudian. Itulah ittaqullah, takwa kepada Allah. Takwa pada Allah bermakna buat yang disuruh, tinggal yang dijunjung yang disuruh dan tinggal yang ditegah. Buat yang disuruh dua, zahir dan batin. Zahir, sembahyang, zakat, puasa, haji. Batin, ikhlas, rida, sabar, tawakal, batin. Yang tinggal yang ditegah, zahir dan batin. Tinggal yang ditegah, zahir, arak, judi, zina, curi. Tinggal yang ditegah, batin, ujub, riak, takabur. Jangan kita tak belajar pun cabang-cabang ini. Apa itu riak pun kita tak tahu, apa ujub pun kita tak tahu. Sedangkan itu termasuk dalam tiap-tiap Jumaat pesan ittaqullah, bertakwa kepada Allah. Terus terpancar dalam hati kita empat perkara ini. Buat yang disuruh zahir dan batin, buat tinggal yang ditegah zahir dan batin. Adakah aku laksanakannya? Maka Nabi pesankan kepada Sayyidina Mu'adz, buat yang disuruh tinggal yang tegah, takwalah kamu kepada Allah. Takwa ni bagaimana? Kata Sayyidina Ali, contoh orang bertakwa
Ialah dia jalan kat luar banyak duri, banyak kaca. Maka dia jaga jangan sampai terpijak duri, jangan sampai tertikam kaca. Itu namanya takwa. Sangat-sangat waspada terhadap hukum Allah. Jangan sampai hukum-hukum Allah Ta'ala tu membuat dia cedera imannya dan akhlaknya. Itu namanya takwa. Baik. Dan benar dalam segala cerita, benar segala kalam. Benar firman Allah Ta'ala, hari yang bermanfaat, orang yang benar akan kebenarannya. Itu yaumil qiyamah. Benar cakap tidak dusta, amal tidak dusta. Benar, benar dalam kata-kata. Itulah sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan akhir zaman orang-orang yang benar ini akan dapat pimpinan daripada Allah Taala. Sebuah hadis Nabi mengatakan apabila zaman sudah semakin akhir, hampir mimpi tiap mukmin adalah benar. Dan makin benar cakapan orang itu, benarlah mimpinya. Dua syarat nak dapat message daripada Allah Taala, nak dapat pesanan-pesanan daripada Allah Ta'ala daripada mimpi kita. Dua syarat. Yang pertama beriman. Nak kuat iman macam mana? Buat disuruh tinggal yang ditegah. Yang kedua, benar lisan. Benar lisan. Benar lisan macam mana? Tak bohong, tak dosa, tak mengumpat. Benar lisan lagi apa? Cakap benar. Benar lisan apa lagi? Zikrullah. Baca Quran. Itu benarlah. Makin banyak benar lisannya, benarlah mimpinya. Benar mimpinya, benarlah panduannya. Benarlah guide-nya. Asalkan kau jangan pembohong. Asalkan kau ada selalu zikir, Allah akan guide kau. Allah akan guide kau. Benar. Nabi mengatakan benar dalam segala cerita. Bukan setakat benar ni tak bohong ya. Akibat benar rupanya dapat guide daripada Allah Ta'ala. Orang yang benar akan dicap oleh Allah Ta'ala orang dia benar. Maka dia tidak akan boleh dusta selagi sampai selama-lamanya. Orang yang benar akan menarik kepada kebaikan. Kebaikan menarik kepada jannah. Orang yang tak benar lisannya menarik kepada keburukan. Keburukan menarik kepada neraka. Jadi kena benar. Sifat benar bukan hanya setakat tidak dusta, tidak itu saja. Tapi dia punya kesan dia, implikasi dia, Masya Allah. Boleh dapat taufik hidayat di dalam dunia, boleh dapat jannah di akhirat nanti. Ya, benar. Ya. Dan menyempurnakan dengan segala janji. Jangan tak janji. Kalau janji sempurnakan. Janji apa sekalipun. Janji dengan anak ke, janji dengan isteri ke, jangan anggap enteng saja ya. Nanti abah belikan. Sekali balik terlupa. Dengan anak lupa nak belikan belon. Belon saja carikan. Patah balik pun tak apa. Kerana jangan anak biasakan. Pasal anak memang aku dah janji. Aku dah janji. Aku tak nak tunjukkan dengan anak aku bahawasanya aku ni orang mudah. Abah sibuklah. Abah dah janji. Budak kan belon dia pada tu macam besar lah sangat kan. Abah dah janji. Dia sudah. Abah punya suka. Oh, abah boleh suka-suka. Nanti aku pun boleh suka-suka. Tak boleh begitu ya. Jadi tepati janji walau dengan anak kita sekalipun. Tepati janji seperti apa? Tapi janji selalu kita sebut ustaz kalau mengajar kalau lambat datang tu kira kau tak tepat janji. Asyik ponting kelas saja, ustaznya asyik tutup kelas saja umpamanya mengajar, minta maaf ya sidang tolong kasih tahu jemaah sekalian dia hari ini saya tak dapat datang. Saya ada urusan. Allah, tak itu kira janji tau. Sebagaimana minggu lepas kau ada bilang kita jumpa minggu depan tu janji tau. Datang makcik-makcik datang, akak-akak nak belajar, ustaznya minta maaf ya kadang-kadang kerana perkara-perkara remeh saja ke, sengal sikit ke, bengal sikit ke, ataupun shopping tak sempat balik ke, ataupun apa tahu. Kadang-kadang minta maaf lah ya, mudah-mudahan tidak lah ya. Ada tempat lain panggil yang tempat ni lagi prestige lagi. Ada tempat lain panggil yang envelope-nya tebal lagi umpamanya, mudah-mudahan tidak adalah. Tahan dia cancelkan, itu mungkin janji namanya. Bukan bermakna ustaz kita boleh bikin sembarang-sembarang dengan murid-murid kita. Nak cancel, nak apa semua ya. Tak boleh sembarang-sembarang cancel janji. Tak boleh sembarang-sembarang cancel janji. Menunaikan amanah daripada Allah Ta'ala. Ibu kita amanah Allah, anak kita amanah Allah, isteri kita amanah Allah. Ya, sampai yaumil akhir yang paling menuntut kita siapa? Isteri kita. Awal pertama akan pintas kita daripada masuk syurga ialah isteri kita. Ya Allah, aku nak tuntut dari fulan ini. Tak sebut husband, tak sebut yang, tak sebut abang, tak sebut apa. Sebut fulan aja, panggil nama saja. Kenapa saya kasih makan awak cukup, barang kemas cukup. Awak tak ajar saya sembahyang. Awak tak ajak saya kuliah. Tengok fulan jadi fulan itu, jadi fulanah itu, jadi bini fulan. Tengok ibadat dia banyak, baca Quran dia banyak. Saya jadi bini awak, apa saya dapat? Setakat emas, setakat perhiasan. Sekarang pun dah tak ada. Allah, amanah. Isteri kita tu amanah. Pekerjaan kita tu amanah. Nyawa kita tu amanah. Anak-anak yang belajar dengan kita tu amanah. Segala sekitaran tu amanah Allah untuk kita. Tak boleh kita cuaikan. Baik ya. Dan meninggalkan khianat. Khianat. Kalau tak amanah tu, otomatik sudah khianat ya.
Dan memelihara akan orang yang sekampung. Jangan cari gaduh dengan orang sekampung. Jangan cari pasal dengan orang-orang yang sekampung. Ya. Berbaik-baik dengan orang yang sekampung. Dan rahmat akan anak yatim. Subhanallah, anak yatim ni paling kesian. Dia tak ada pergantungan dengan orang hilang kerja. Ada orang hilang kerja masa COVID ni. Ya. Ada orang hilang kerja, yang ada orang hilang mata pencarian, ada orang budak lagi hilang bapa lagi. Hilang bapa, hilang mak lagi, siapa dia nak bergantung? Biar tak ada duit, ada mak, ada bapa, mak bapa boleh usaha tak? Mak bapa boleh lindung tak? Biar ada duit, tak ada mak bapa, orang boleh konon tak? Boleh terpengaruh dengan luar tak? Nak mengadu dengan siapa? Anak-anak yatim. Jangan herdik. Rumah paling baiklah rumah anak yang ada anak yatim di dalamnya, dan anak yatim tu diperlakukan dengan baik. Ini akhlak Rasulullah. Wahai puan-puan ya, from House of Siti Khadijah, ini yang Nabi kita ajar. Cintailah Nabi yang ajar ini. Nabi kita ajar kita takwa. Nabi kita ajar kita cakap benar. Nabi kita nakkan kita dapat macam-macam from Allah Ta'ala. Cintailah Nabi kita. Nabi kita ajar kita jadi amanah. Nabi kita ajar kita tak boleh khianat. Ini Nabi kita ajar kita. Murni sekali Nabi kita. Mulia sekali Nabi kita. Prihatin sekali Nabi kita. Ikut cakap Nabi kita, selamat kita, dunia kita, akhirat kita. Ya. Yakni kasih sayang akan dia dan berbuat kebajikan akan dia. Rumah paling baiklah rumah yang selalu ada anak yatim dan anak yatim dimuliakan di dalamnya. Rumah paling jelek ialah rumah yang ada anak yatim namun anak yatim disia-siakannya. Ya. Dan lemah lembut perkataan dengan segala manusia. Lemah lembut. Siapa lemah lembut? Nabi Musa disuruh lemah lembut kepada siapa? Firaun. Firaun tu bukan main-main jahat punya manusia tau. Paling jahat tu Firaun lah ya. Tetapi Nabi Musa suruh lemah lembut. Mudah-mudahan dia boleh terima. Lemah lembut. Tapi memang Firaun pun jenis memang tak boleh terima. Walaupun Nabi Musa memang sudah lemah lembut. Nabi Musa memang sudah lemah lembut. Tapi memang si Firaunnya memang tak boleh terima. Ya. Tak boleh terima. Lemah lembut. Ada satu orang raja. Ada satu orang Tok Syekh punya garang. Dia punya tegur sama raja. Tuanku begini. Amboi tengking-tengking. Tuanku tanya Tok Syekh. Saya tumpang tanya. Boleh? Ada apa tuanku? Adakah saya ini lebih teruk pada Firaun? Tak adalah. Adakah Tok Syekh lagi baik pada Nabi Musa? Pun tak ada. Kenapa Tok Syekh perlakukan saya lebih dahsyat daripada Musa lakukan Firaun? Allah. Pasal Tok Syekhnya garang dan bengis. Itu Nabi kita ya. Itu Nabi kita dengan musuh-musuhnya pun disantuni. Ya. Dan memberi salam akan tiap-tiap yang kita jumpa. Assalamualaikum. Dan sempurnanya dengan jabat tangan dengan kemadiah yang manis. Dan kita jumpa saudara kita, tuan-tuan sekalian ya, setiap kali kita jumpa dengan satu orang, di situ ada 100 barakah turun. 100 barakah turun. Yang jumpa saudaranya gembira dan ceria, Assalamualaikum, apa khabar? Dapat 1 barakah. Yang terlebih ceria dapat 99 barakah. Jadi kita pastikan, kita tengok dia ni, orang ni memang cool tak. Kalau aku cakap dengan dia, Assalamualaikum, apa khabar? Waalaikumsalam. Itu dia punya pasal. Kau dah tahu tabiat dia, kau pastikan kau jumpa dia, Assalamualaikum bang, sihat abang, sihat, baik semua bang, lama tak jumpa. Kau dah datang? Alhamdulillah aku dapat 99, dia dapat 1. Dapat 1. Kalau kita yang cerdik dan pintar, sebab itu kita bergaul dengan Habib-Habib ni semua, Habib Omar bin Hafiz semua tu ya. Semua dia orang tahu hukum. Tak ada mana kita boleh menang dia tahu. Kadang jumpa dia aku dah plan macam mana nak ceriakan muka aku, nak semarakkan perasaan aku. Ya Habib, kaif halukum Habib? Nafrah Habib, ligaikum ya Habib. Ya Bazaki, ya Afsabatul Fahad, kaif halukum? Kaifa akhwalukum? Kaifa aulad, kaifa? Allah, dia tanya kita macam-macam. Dia gembira, kita jumpa dia, kita gembira. Dia jumpa kita, Allah, dia macam melonjak jumpa kita. Alamak, aku dapat 1, dia dapat 99. Allah, pandainya orang alim. Kiai pun gitu ya. Kita jumpa sama dia, kita dah gembira, semarak dapat jumpa dia. Kiai, selamat hari raya Kiai, minta maaf. Wah, aku rindu dengan kaulah, aku kangen dengan kaulah. Allah, ada ke Kiai nak rindu dengan kita? Tapi pasal dia punya rai dengan kita tu macam nak belinang mata kita. Akhlak Nabi kita ajar. Jangan mengada-ngada. Mentang-mentang kau ada kedudukan sikit aja, orang salaman, apa khabar puan? Khabar baik? Ujung tangan aja kau gitu. Dia dapat 99, kau dapat 1. Ada orang mengada-ngada sombong tau. Orang tak startup dengan dia je, salam ujung jari aja gini. Macam jari kau tu ada belian. Cakap cincin belian aja lah. Bukan jari pun kau belian, jari kau pun daging juga. Ya? Apa khabar puan? Apa khabar gelaran sekian? Baik. Amboi, hidung tinggi, pandang orang tak sebelah mata pun. Tapi dengan startup dengan dia, you apa kamu? Orang bilang apa? Tergedik-gedik. Amboi, kalau dengan satu level dengan kau tergedik-gedik, bukan main lagi. Kalau dengan lain aja ujung jari aja.
Nabi tak begitu ya. Ucap salam dengan siapa engkau jumpa, dengan penuh mesra dengan engkau jumpa. Kita lebih mesra, 99 barakah kita dapat. Dia dapat 1. Betul, dengan orang-orang alim jarang kita dapat menang dia. Habib Kazim tu, Habib apa, Muhammad bin Abdullah al-Idrus, kita Habib, kaif halukum Habib? Mushtaq ilaikum. Ya Wazaki, nahnu mushtaq ilaikum kadzalik, begini-gini macam-macam. Habib, aku rindu pada kau, kami pun rindu pada kau. Macam-macam dia cakap. Allah, adakah dia rindu sama kita? Ya agaknya memang betul, dia rindulah agaknya kan, sebab dia orang mulia kan. Allah tu akhlaknya dia, akhlak dia ceria sekali, ceria ya. Dan membaikkan amal dan memendekkan cita-cita dan angan-angan. Membaikkan amal. Setiap amal kita bilang apa? Setiap amal dikemaskinikan. Jangan tambah banyak amal, tapi yang ada amal sekarang dikemaskinikan. Segala silam-silam kita, qada sembahyang kita wajib dibuat. Wajib dibuat. Sebelum kau sebut nak tambah sembahyang sunat, qada-qada engkau buat. Ya. Sebelum kau sebut nak sedekah masjid ke apa, zakat kau keluarkan. Itu membaikkan amal. Kemudian sembahyang yang fardu dihaluskan lagi dengan berjemaah. Sembahyang fardu dihaluskan lagi dengan awal waktu. Sembahyang fardu dihaluskan lagi, dilengkapkan lagi dengan qabliyah dan ba'diyahnya. Itu nama membaikkan amal, membaikkan amal, ya. Dan melazimkan iman dan melazimkan zikrullah taala, melazimkan iman, iaitu lazimkan iman, kuatkan iman. Iman 70 lebih cabangnya. Paling tinggi la ilaha illallah, paling rendah menghilangkan duri di jalanan. Apa jua yang boleh menjadi cabang iman, kita buat. Seperti cabang iman apa? Tidak sempurna. Segala firman ta'ala, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, itu semua cabang-cabang iman. Apa lagi cabang iman? Nabi mengatakan, tidak sempurna keimanan seorang kecuali dia buat sekian. Itu semua cabang-cabang iman. Maka setiap hadis yang menunjukkan ya ayyuhallazina amanu dan orang sempurna iman, kita junjung. Itu namanya kuatkan iman, ya. Dan memaham akan makna Al-Quran, melazimkan zikir dan memaham Al-Quran. Sebab Al-Quran itu message from Allah Ta'ala. Kalau kita tak tadabbur, lepas kita message daripada Allah Ta'ala, ya. Dan kasih akan akhirat, itu menjadi dambaan kita, itu menjadi harapan kita, itu menjadi cita-cita kita untuk kecapi bahagia di sana, bukan di sini, ya. Dan takut akan hisab. Takut dah buat ini takut akan hisab. Itu supaya kau tidak dah buat gini maksudnya jangan ringan, jangan bimbang, ringanlah hisab kau. Itu namanya tertipu. Dah buat ni, dah baik anak yatim, dah apa ucap salam, dah apa semua. Apa lagi? Takut akan hisab. Ya Allah, macam mana hisab aku? Itu supaya tidak tertipu. Khauf tu namanya, ya. Kemudian dan khafdul janah, yakni merendahkan diri, ya. Merendahkan diri, ya. Dah berapa minit dah sekarang? Baru 17 minit. Baik, merendahkan diri, ya. Merendahkan diri ni kita nak tumpang tanyalah. Ini semua Nabi kita ajar, ya. Mudah-mudahan setiap apa yang saya cakap ni menambahkan cinta kita kepada Rasulullah. Kita menghargai Rasulullah, ya. Merendahkan diri itu maknanya apa? Betul ke tidak? Seorang manager meeting dengan orang-orang atasan semua, kita perlu merendahkan diri dengan staf-staf kita semua. Kita tak boleh sombong dengan mereka. Kita perlu merendahkan diri walaupun mereka setakat apa pekerja-pekerja kilang biasa. Betul tak cakap tu? Bagus tak? Tak bagus. Kita sebagai imam-imam, sebagai ustaz-ustaz kena merendahkan diri dengan jemaah kita semua. Kita tak boleh angkat diri kita, kena merendahkan diri. Betul tak? Tak betul. Apa pasal tak betul? Pasal kau rasa kau kena merendahkan diri. Bermakna kau rasa kau tinggi, diorang tu rendah. Tapi kerana kau merendahkan diri kau barulah sama level. Tak payah wahai ustaz. Tak payah wahai manager. Tak payah rendahkan diri anda. Anda sedar bahawasanya anda sama rendah dengan yang lain. Itu cukuplah. Kena sebaliknya tadi manager kena cakap, kita jangan lupa walaupun mereka pekerja biasa, kerja kilang biasa, tapi martabat mereka dengan kita sama, ya. Sama, mereka tidak rendah dengan kita. Itu sepatutnya kau cakap. Kau tak bilang kita perlu merendahkan diri, bermakna kau sepatutnya tinggi tapi kau yang merendahkan diri kau. Mengada-ngada. Begitu, ya. Jadi rendahkan diri bukan maknanya merendahkan diri, ya. Menyedari rendahnya diri. Itu lebih tepat lagi, ya. Itu lebih tepat lagi. Menyedari rendahnya diri walau dengan siapa sekalipun, ya. Baik. Dan takut olehmu bahawa engkau menyumpahkan orang yang halim. Orang yang halim tu siapa? Orang yang halim tu orang yang tak pemarah. Orang yang halim tu orang pemaaf.
orang tu halim, orang tu sifatnya mulia, tapi kau sumpah dia, kau marah dia, kau kutuk dia, kau kutuk dia, kau macam-macam kecam dia, tu sampai kau menyumpahkan orang-orang yang halim, padahal orang tu baik. Padahal orang tu baik, orang tu tak salah, tapi kau kutuk dia macam-macam. Itu tak bagus ya. Nabi sudah sebut ya. Yakni jangan engkau marahkan orang yang halim, iaitu orang yang tiada lekas marah. Atau engkau dustakan orang yang benar. Orang benar kau bilang dia tak betul. Orang tu bikin benda baik, kau bilang dia bikin benda salah. Kau dustakan orang yang benar. Kau dustakan orang-orang yang benar. Tak boleh ya. Atau engkau taat akan orang yang buat derhaka. Orang tu derhaka kepada Allah Ta'ala. Ahli maksiat tidak taat kepada Allah Ta'ala. Kau punya taat dengan dia. Kau punya terhangguk-hangguk dengan dia. Tak payahlah. Tak payahlah. Dengan orang yang taat pun kau tak sampai begitu. Dengan orang yang derhaka kau sikit lebih kurang sudahlah. Janganlah sampai kau sampai Allah. Allah dengan orang yang derhaka kau buat begitu. Atau engkau berbuat maksiat akan imam yang adil. Pemerintah yang adil. Ulul amri yang adil. Kau pula buat maksiat, itu apa? Kau derhaka pula dengan dia. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Atau engkau membinasakan bumi. Rosak sana, rosak sini, racun sana, racun sini, patahkan sana, patahkan sini. Tebang sana, tebang sini. Habis sekalian haiwan-haiwan punya tempat tinggal. Habis sekalian tanaman-tanaman semuanya tu. Habis jadi ekosistem. Betul namanya ekosistem ya. Habis semuanya ekosistem semuanya tu ya. Tengok Rasulullah punya cakap ya. Daripada hadis ini sepotong saja. Termasuk social science, termasuk environmental care, semua ada dalam Nabi punya cakap. Semua Nabi punya cakap. Orang macam gini kita tak nak sayang, orang macam gini kita tak nak mulia. Inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulnya Allah ya. Yakni jangan engkau berbuat kebinasaan atas bumi. Dan aku berpesan akan dikau dengan takut akan Allah. Inda kulli hajarin. Dan pada tiap-tiap batu. Wa inda kulli syajarin. Yakni pada tiap-tiap kayu. Wa inda kulli madarin. Yakni pada tiap-tiap tanah yang keras. Apa maksud pada Allah Ta'ala? Takut pada Allah Ta'ala tiap-tiap batu, tiap-tiap pohon, tiap-tiap tu. Apa pun ya. Batu. Segala benda yang hidup. Benda yang mati. Batu. Kau nak menggunakan batu, benda-benda yang keras, batu, kayu, semua. Takut pada Allah Ta'ala. Jangan overuse sampai habis bahan-bahan kat dunia. Takut pada Allah Ta'ala dalam segala kayu-kayan. Dalam segala kayu-kayan, dalam segala rempah ratus. Kayu-kayan, rempah ratus, raman-raman, itu masuk dalam pokok kayu-kayan. Takut, jangan kau buat racun. Jangan kau buat binasakan orang. Jangan kau buat dengan itu merosakkan orang. Semua itu. Takut pada Allah Ta'ala. Jangan menyalahgunakan benda-benda pepejal. Dan jangan gunakan benda-benda ramuan-ramuan dan juga herba-herba. Untuk ini tak salah ni herba. Ni herba. Tak ada babi. Tak ada apa. Boleh. Tapi dia makan dia mabuk. Boleh tak? Tak boleh. Kena takut pada Allah Ta'ala. Bagi setiap pepohonan. Ya. Walau benda tu tak ada najis sekalipun. Kalau ada mudarat, tak boleh pakai. Dan takut pada Allah Ta'ala pada setiap tanah yang keras. Termasuk tanah yang keras ialah segala apa-apa yang di dalamnya tu. Yang daripada galian-galian. Yang kalau masuk dalam badan kita bahaya, jangan kau pakai. Yang kalau ada pada kita, kau kena pada orang menyusahkan dia, membahayakan dia, jangan kau menggunakan. Takut pada setiap benda-benda galian-galian. Tanah yang keras tu masuklah segala galian-galian. Ya. Dan memperbaharui pada tiap-tiap dosa itu akan tobat. Asal buat dosa, segera tobat. Asal buat dosa, segera tobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak boleh tidak ya. Jadi sentiasa bersih saja pada Allah Taala. Tobat. Dan tobat tu please lah, don't proceed lah. Don't downgrade your sin. Erase your sin, stop your sin. Jangan orang downgrade your sin. Dulu menari berjoget. Dengan pakai ketat, dengan rambut merebang. Sekarang yang disuruh tobat daripada dosa, bukan kurang sikit dosa. Sekarang pakai tudung, pakai baju, tapi masih joget juga. Masih sama tu, belum tobat tu namanya. Itu hanya engkau
improve on your dressing saja, tapi dosanya tu belum tobat. Menggelenjangnya tu masih belum tobat lagi. Masih belum lagi tu, belum tobat tu namanya. Setakat kau just berpakaian tutup aurat, tapi dosanya kau belum tobat lagi. Kau masih menghiburkan orang, masih menawan hati orang, memandangkan kau lagi. Jangan, yang nama tobat tu tobat betul-betul. Nama tobat tu real tobat. Jangan hanya tobat yang sampel-sampel saja orang nampak engkau sudah baik. Tobat real punya tobat. Betul-betul. Mudah-mudahanlah Tuhan beri kita mudah-mudahan dapat tobat yang mudah, dapat tobat yang tekun, dapat tobat yang nasuha, tobat yang sebenar-benarnya. Sama ada dosa itu sir, rahsia, dengan tobat yang rahsia. Dosa rahsia, minat benda-benda yang bukan-bukan. Benci kepada yang tak sepatutnya kita benci. Suka kepada yang tak patut itu sir, ya. Maka tobatnya pun sir, dalam hati, kikis, menyesal. Dan pada yang zahir, juga dengan zahir, dengan stop, dengan block daripada diri kita semuanya, ya. Dan dosa yang zahir dengan tobatnya yang zahir. Kemudian berkata pula Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, fahakadha addaba ibadallahi wa da'ahum ila makarimil akhlaq wa mahasinil adab. Maka demikian mengajar adab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan segala hamba Allah, dengan menyeru ia kepada membaikkan segala perangai yang membaikkan segala perangai yang baik-baik dan kepada adab yang baik-baik. Itu semua tu akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita dengar, kita terpesona, kita rasa cinta kepada Nabi, dan itulah yang Nabi hendakkan kita pun juga berakhlak begitu. Maka berakhlaklah dengan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita mudah-mudahanlah dapat cinta kepada Nabi dengan sebenar-benar cinta. Wallahu alam bissawab. Insya-Allah pada pertemuan akan datang kita akan baca fasal yang pertama. Ini semua baru mukadimah saja, ya. Kita baru masuk fasal yang pertama pada menyatakan perhimpunan daripada kebaikan perangai Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah diimpunkan oleh setengah ulama, dan memungut ia akan dia daripada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Segala tingkah laku Nabi yang baik, peradaban Nabi yang baik, maka akan kita baca insya-Allah, ya, supaya dapat mendekatkan lagi kita kepada Rasulullah dan mengenal akan baginda sallallahu alaihi wasallam. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.